Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sudah dua hari saya bercerita tentang mandat rakyat dan ada orang yang komen itu cerita lama. Itu cerita PRU 15. Rakyat sudah tak kisah pasal itu. Yang rakyat susah ni tentang ekonomi, harga barang, kekurangan bekalan barang, Uh, nilai yang ringgit dan macam-macam lagi basically bread and butter issues dan bread and butter issues ni lebih penting lebih yang menjadi tumpuan rakyat bukan lagi tentang politik ataupun pilihan raya ataupun mandat rakyat ini mereka tak faham ni saya cerita ni bukan tentang PRU 15 saya cerita tentang PRU in general. Pada umumnya, pada amnya. Pilihan raya, apa maksud pilihan raya? Apa hak pengundi? Apa tanggungjawab pengundi? Dan apa implikasi sekiranya orang tidak keluar mengundi ataupun orang salah mengundi? In general, bukan saja tentang pilihan raya yang sudah macam ada yang ha, mereka anggap. Tetapi semua pilihan raya akan datang. PRU 16, 17, 18, 20, 30. PRU 40. All the future election. Kalau rakyat masih jahil, masih tak faham, masih membuat kesilapan, maka selama itulah rakyat akan menderita. Itu yang dok cerita saya ni kemelesetan ekonomi lah, kesusahan rakyat lah, harga barang lah, kekurangan bekalan lah, inilah, itulah. Itu semua symptoms. Itu semua akibat. Itu bukan punca. Punca dia ialah efficiency of the government. Dan juga implikasi global. The global impact on Malaysia yang tidak boleh dielak. Malaysia tak boleh campur tangan dalam peperangan di Ukraine. Malaysia tidak boleh stop serangan Israel terhadap Palestin. Itu semua luar kawalan. Ha Malaysia tak boleh buat apa-apa tentang harga minyak, tentang global economy dan sebagainya. Jadi apabila berlaku bencana mana-mana dalam dunia, Malaysia juga akan menjadi mangsa. Dan mangsa ni tak boleh nak buat apa-apa untuk mengelak dari masalah. A lot is beyond control, beyond our control, beyond the country's control, beyond the government's control. So bukan semua ni kesalahan kerajaan, ada juga yang kesalahan kerajaan, misalan dasar internal versi atas dalam negeri. Itu akan ada efek, akan ada kesan kepada ah, masa depan rakyat, ekonomi dan sebagainya. So kita kena menentukan yang the kerajaan yang kita pilih ni is a kerajaan that knows what is doing. So itulah maksud saya. Bila kita duduk sungut, duduk komplain, duduk kutuk, Tuduh-tuduh kerajaan macam ni lah, kerajaan macam tu lah, Perdana Menteri macam ni lah, Perdana Menteri macam tu lah. Jadi apa? Kalau kita nak menentukan kita dapat kerajaan ataupun Perdana Menteri yang mampu mentadbir negara, kita kena terlebih dahulu menentukan yang kita buat ini melalui kotak undi. Tapi kita tak faham. Dan kita undi ni Kadang-kadang tak undi pun ada dan kita undi ni kita ikut emosi. Kita tak fikir implikasi undi kita itu. That's the point I want to make. Tapi, yelah masih ramai tak berapa faham. Eh, hey, we have to accept one fact lah. Ha? Kita kena terima satu hak hakikat. Perikatan Nasional terima hanya 30% dari undi popular dari ya dua puluh juta pengundi berdaftar bukan semua yang keluar mengundi biasa dalam dua per 3 sahaja atau tujuh puluh peratus keluar mengundi pada tiap-tiap pilihan raya dan daripada mereka yang keluar mengundi hanya tiga puluh peratus sahaja yang undi untuk perikatan nasional. 70% tidak undi untuk perikatan nasional. Jadi yang kita dok bising ni apa hal? Dan 38% undi untuk Pakatan Harapan. 38% lebih dari Perikatan Nasional yang dapat hanya 30%. Tapi bila Barisan Nasional, Gabungan Sabah, Gabungan Sarawak menyokong pakatan, menyokong Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri, maka Anwar Ataupun kerajaan mendani dapat 66% dari undi popular. Dan mereka kata, oh Raja Petra ni salah. Yang menentukan Perdana Menteri ni bukan undi popular. Memang betul. Yang menentukan Perdana Menteri ialah wakil rakyat. Wakil rakyat yang berkuasa menentukan Perdana Menteri. Dan apabila 148 wakil rakyat, ataupun in this case dua per tiga dari ahli parlimen menyokong Anwar untuk jadi Perdana Menteri, maka Anwar sah sebagai Perdana Menteri. Sebab hanya 30% sahaja ha, dari uh, pengundi yang tak sokong Anwar menjadi Perdana Menteri. Awak kata, ya tapi bukan semua orang sokong Anwar jadi Perdana Menteri betul. Hakikatnya memang betul. That's a fact. Tetapi, awak undi untuk siapa? Amno. Awak undi untuk parti Sabah. Awak undi untuk parti Sarawak. Maka parti-parti tersebut, Barisan Nasional, Sabah, Sarawak, mereka sokong Anwar jadi Perdana Menteri, wakil rakyat. Jadi apabila you know pengundi ni rakyat Malaysia ni hanya ada kuasa untuk mengundi. That's all. Hak untuk mengundi. Selepas you you sudah uh, mengundi, you tidak ada hak lagi, you tidak ada kuasa lagi. You sudah pindah hak tu kepada wakil rakyat. You sudah bagi wakil rakyat mandate untuk bertindak bagi pihak awak. So hak awak ni sudah hilang, hak awak sudah transfer ke wakil rakyat, sekarang menjadi hak wakil rakyat untuk menentukan apa akan berlaku. Mereka sokong kerajaan mana? Mereka sokong ah, wakil apa ni perdana menteri mana? Hak dia. So your rights once every five years di kota undi. Selepas you dah buang undi, finish. You have no more rights anymore. You transfer your right. You pindah hak you. You beri mandate kepada wakil rakyat untuk buat apa mereka nak that is the reality so bila uni tu untuk calon has so siapa sekalilah yang bertanding awak fikir tak calon ni akan buat apa yang bertanding ni akan buat apa sekiranya mereka menang besok ada ke mereka akan lompat ada ke mereka akan buat ni atau buat tu awak tak fikir sebab awak pergi ceramah dia awak dengar shock Awak undi lah dia sebab dia ha? bila dia ceramah tu maknanya bunyi sedap lah. So akhirnya bila awak undi untuk dia, dia buat lain daripada harapan awak. That's your fault. Dan awak tak boleh nak marah, tak boleh nak maki sebab kesilapan ni kesilapan awak. That's the point I want to make. Jadi ramai orang ni, Duk bising, duk komplain. Oh, itu bukan pilihan saya. Oh, itu bukan kehendak saya. Oh, saya tidak sokong orang ni. Saya tak sokong orang tu. Hello. Awak sudah buang undi di dalam ballot box. Selepas awak buang undi, that's it. Awak tunggulah lima tahun lagi untuk pilihan raya akan datang. Dan kalau awak nak buat apa-apa perubahan, tunggulah. Sementara ni, duduk diam terima bahawasanya ini satu kesilapan yang awak telah buat dan terima hakikat bahawasanya hanya 30% pengundi 30% dari mereka yang keluar mengundi telah undi untuk perikatan nasional lagi 70% tidak undi untuk Perikatan Nasional. So, bila saya duduk sebut benda ni, oh, oh, penyokong Perikatan Nasional, Perikatan Nasional maki saya marahlah inilah itu. Accept the truth hurts. Memang. But you accept the truth however hurtful it may be. Okay, yang saya nak cakap sebenarnya hari ini bukan hak tu. Tu dah dua kali, dah dua video dah saya bercakap. Saya nak cakap ni tentang malam tadi. Saya dengar Azmin Ali. Uh, bercerabah. Dan Azmin Ali uh, di Kuala Kubu Baru ni Azmin Ali bercakap tentang Melayu, tentang mempertahankan Islam, tentang musuh Islam dan macam-macam lagi. Dan dia cakap benda lain jugalah. Tapi saya nak sentuh isu ni Melayu-Islam Melayu-Islam, Melayu-Islam. Jadi isu ni, isu Melayu, isu Islam juga ah uh, Isu yang dibangkitkan oleh AMNO, Amanah, PAS. Jadi mereka pun sama. So kita ada empat parti ni. Ah, ha? AMNO, PAS, Bersatu, Amanah. Empat-empat parti ni mengail dalam kolam yang sama. They are all fishing in the same pond. Sekurang-kurangnya di ni dia punya perjuangan lain. Dia orang dia orang berjuang untuk secularism. Dia orang berjuang untuk pluralism. dia orang berjuang untuk menamatkan diskriminasi to end discrimination. They want to go for social justice, DAP. Dia memperjuangkan equality. Mungkin mereka menentang ha, hukum Islam atau hudud. Tapi bagi bagi DAP ni menentang hukum Islam atau hudud ialah menegakkan uh, social justice dan equality. Mereka tak setuju ada dua undang-undang, satu undang-undang untuk kaum ni dan satu undang-undang untuk kaum satu lagi. Itu diskriminasi. You face different laws, you face different punishment because of your background, your your racial background atau your religious belief di dalam satu. Ha? Uh, boleh dikatakan uh, negara demokrasi atau negara yang menghormati social justice dan equality kita kena ada satu undang-undang untuk semua orang tak boleh undang-undang untuk orang ni lain undang-undang untuk orang tu lain jadi uh, DAP tidaklah menentang Islam dari ah uh, perse dari segi menentang Islam dari segi Islamofobia tapi menentang konsep Bahawasanya kita ada dua jenis rakyat Orang Melayu lain Orang bukan Melayu lain Orang Islam lain Orang bukan Islam lain Itu maknanya Doesn't go of the concept of equality uh, Civil liberties And human rights Ini perjuangan DAP So kita ramai of course Orang Melayu, orang Islam tak setuju dengan perjuangan DAP Tapi kita kena hormatilah Itu perjuangan DAP DAP ada hak untuk menegakkan mempertahankan perjuangan mereka sama macam orang Melayu ada hak untuk mempertahankan agenda Melayu artikel 153 bahasa Malaysia ataupun ha memperjuangkan dan menegakkan Islam walaupun Islam ni bukan agama untuk seluruh rakyat Malaysia hanya untuk orang Islam saja tapi ha Orang bukan Islam tak boleh nafi hak orang Islam untuk memperjuangkan Islam. You have a right to defend Islam. You ada hak untuk memperjuangkan Islam. Dan orang bukan Islam juga ada hak untuk menentang. Hak ni is two ways tau. You ada hak untuk mengundi. You ada juga hak untuk tidak mengundi. Kalau you tak mau mengundi, hak you juga. So, we all have rights both ways. So, kita tak boleh kata, saya ada hak untuk memperjuangkan Islam, tapi orang lain tidak ada hak untuk menentang. Cannot. Kalau awak ada hak untuk buat ni, orang lain pun ada hak untuk buat sebaliknya. The opposite of what you do. Ini kita kena terima. Orang Melayu ni susah nak terima. Orang Melayu, orang Islam, Ha, di, konsep dia orang ni, attitude dia orang ni, dia orang saja ada hak, orang lain tak ada hak. Ini masalah orang Melayu, orang Islam. Apabila you nak suruh orang hormat hak you, you juga kena ha, hormat hak orang lain. Dan bila saya kritik ha, Perikatan Nasional, dia orang marah ni, dia orang kutuk saya, dia orang cabar saya dan macam-macam lah. Dia orang tak boleh terima yang saya ni kritik Perikatan Nasional. Dan Azmin Ali semalam misalnya. Dia bercakap tentang Melayu, dia bercakap tentang Islam. Perjuangan bersatu ni apa? Perjuangan bersatu ni nasionalisme ataupun teologi. ke perjuangan bersatu? If your perjuangan uh, is a, a nationalist ataupun theological punya perjuangan, dan you tak beza dengan PAS, you tak beza dengan AMANA, you tak beza dengan amno. Jadi kita ada empat parti sekarang yang semua share satu perjuangan. Jadi pengundi nak pilih yang mana? Sekarang ni, di antara Coca-Cola, Pepsi-Cola. Ataupun di antara 7-Up dan Sprite. Jenama lain tapi jenis sama. So this is the problem apabila saya tengok Azmin ni masih bercakap macam orang AMNO masih bercakap macam orang PAS. So, memberi gambaran perjuangan bersatu ni ialah perjuangan nasionalis atau perjuangan Islamis atau theological. Dan ini hanya sesuai untuk orang Melayu. Adakah bersatu ni hanya nak sokongan orang Melayu, pengundi Melayu? Kalau di Kemaman baru ni hanya 70% sahaja yang undi untuk PAS 30 tak 30 undi untuk amno. Bermaknanya walaupun ha, tempat tu boleh dikatakan hardcore Islamis punya area you masih dapat 70%, bukan macam DAP, DAP kalau bertanding kawasan China, dia boleh dapat 95%. You ni hanya 70%. Jauh lagi Ha kalau dapat 90 pun kira okay, okey dah. Bab 70 means ramai lagi tak sokong awak. Itu kawasan Melayu. ada bawa kawasan macam Kuala Kubu Baru. Di mana orang Melayu tak sampai separuh, hanya 40 46%. So kalau macam tu, katalah 35% sokong you. Ha? 35% sokong you orang Melayu dan kalau yang lain tak sokong awak Sebahagian dari orang Melayu dan orang bukan Melayu bermaknanya you hanya boleh menang 1/3 dari undi, 2/3 you tak boleh menang, you tak boleh menang kat Kuala Kubu. Dan sekiranya pilihan raya umum yang ke-16 diadakan, kalau trend ni sama, so bermaknanya habis tinggilah Perikatan Nasional boleh menang mungkin dalam 70 hingga 80 kerusi parlimen. You, you perlu kurang-kurang 112 ataupun kalau nak comfortable sikit dalam 115 lah kata. Kerusi parlimen untuk nak bentuk kerajaan tapi you boleh menang dalam 70-80. That's all. Dan jangan lupa, 25% dari kerusi parlimen dari Sabah Sarawak. 25%. So bermaknanya... Kalau kita ambil Sabah dan Sarawak termasuk Labuan, dalam 60 kerusi, sudah hilang. 60 seats gone. So tinggal berapa saja kerusi. Dan kerusi ni kalau kawasan China, sekurang-kurang lagi 40. So kalau lagi 40, campur Sabah Sarawak, sudah lebih kurang 100 kerusi gone tinggal 122. So dari 122 tu, you tak boleh menang 100%. So kalau you menang 70-80 atas undi Melayu, bermaknanya sampai bila-bila you duduk pembangkang, you tak boleh memerintah. Sebab agenda you, Perikatan Nasional, baik pas baik bersatu ialah Melayu dan Islam. Bukan uh, secularism ataupun pluralism ataupun multiculturalism. Dan ceramah Azmin malam tadi menggambarkan perjuangan bersatu, perjuangan dia Melayu dan Islam. Walaupun banyak lainlah dia cakap, tapi orang akan tangkap dua itu aja. That's the important point dia cakap, Melayu Islam, Melayu Islam, Melayu Islam. Jadi masuk TikTok sama. Sama. Ha, penyokong ha, perikatan nasional bila berhujah bila berdebat di dalam TikTok kita mempertahankan Islam perjuangan Islam, Islam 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 Melayu Melayu raja-raja Melayu so orang bukan Melayu orang bukan Islam masuk TikTok dia tengok mentaliti orang Melayu ni tu je Melayu Islam Melayu Islam Melayu Islam nothing else lepas tu kutuk kerajaan semua tak betul, Perdana menteri semua tak betul. Padahal awak dapat hanya 30% saja. Undi popular. Cakap ni macam awak dapat 60%. So this is the problem. So alas uh, hala tuju Perikatan Nasional ni, baik PAS baik Bersatu, alas hala tuju mereka ni clear. Message mereka, naratif mereka kepada rakyat Malaysia ni clear. Jangan mengelirukan rakyat. Memberi gambaran awak ni. Parti Bersatu, Parti PAS, Parti UMNO, Parti Amanah ni. is actually all the same. Semua jual produk yang sama. Everybody is selling Coca-Cola. No other difference. So, rakyat pun tak nampak lah. And don't forget lah. Orang bukan Melayu ni solid tau. Majoriti, 90 lebih peratus ni ha, Sokong pakatan In particular DAP dan juga PKR Walaupun dikatakan orang India banyak sudah lari Kita tengoklah besok tak lama lagi Berapa jam lagi Kita tengok Pengundi India ni betul tak 30% lari 30% either undi untuk perikatan Atau 30% dari pengundi India ni Tidak akan mengundi Betul ke tidak kita tengok berapa jam lagi. Kalau tidak, kalau last minute lah pengundi India swing, Pakatan akan menang. Dan walaupun Pakatan mungkin tak menang 4000 majoriti, mungkinlah Pakatan menang dengan katalah majoriti 1000, masih menang. Kalau last minute lah, Pakatan berjaya pujuk ah, pengundi India kalau pengundi India tak tak dipujuk, tak boleh dipujuk, then kemungkinan dengan 30% pengundi India, dia pengundi India 7,000 yang berdaftar, yang keluar mungkin 5,000 yang akan keluar mengundi. So, dari 5,000 tu, kalau 30%, 1,000 lebih. Dengan majoriti 1,000, 1,000 lebih ni, mungkin akan result dalam kekalahan bagi Pakatan. Perikatan boleh menang. So bagi saya ni undi Melayu okeylah tak boleh kata boleh buat banyak dah. Undi Cina ni more or less confirm. Now the deciding factor penentu ialah undi India. So kita tengok malam ni tak lama lagi whether orang India akan swing dan swing belah mana belah perikatan ke, belah pakatan ke atau mereka akan merajuk dan terus boykot tidak akan mengundi. Tapi the problem is now cara uh, bersatu bercakap macam Azmin Ali malam tadi bercakap they are going for the Malay Muslim market. They want to tawan undi Melayu, undi orang Islam. So sekarang ni you kena bertembung dengan PAS, you kena bertembung dengan uh, UMNO you kena bertemu dengan amanah ada empat parti ni duk mengail dalam kolam yang sama Assalamualaikum Salam sejahtera